Kajian sebelum ini telah melaksanakan PKPD di Felda Umas, Kalabakan, Sabah bermula 13 Oktober 2020 sehingga 26 Oktober 2020 yang kemudiannya dilanjutkan sehingga 9 November 2020. Ya. Sehingga kini berdasarkan penilaian risiko dan sarangan yang telah ditetapkan oleh KKM, mendapati kes positif COVID-19 di kawasan ini telah menurun dan terkawal. Sehubungan dengan itu, atas nasihat KKM di dalam sidang khas hari ini, sidang khas bersetuju untuk menamatkan PKPD di Felda Umas, Kalabakan, Sabah pada 9 November 2020 seperti yang dijadualkan.